Kau agak-agaklah, Di. Aku ni walaupun tak sembahyang dekat rumah, tapi sesekali tu adalah aku pergi sembahyang Jumaat dekat masjid tu. Eh, jap, Zack. Kalau kita ni betul-betul nak bertobat, lepas ni dah tak boleh nak merompak lagi ni. Iyalah, kalau kau ni nak rompak lagi, itu bukan taubat namanya. Itu tahu buat. Habis tu macam mana, Zack? Hasil rompakan kita tu, saving-saving kita tu, tak boleh pakai. Haram. Ni faham ke tak cerita ni? Biarlah jadi macam saya. Niaga kuih, dapat duit halal. Jangan duduk merompak, makan duit haram. Nanti sudahnya duit haram ni akan musnahkan diri kita. Dan Datuk sentiasa update dekat Instagram. Saya betul-betul bangga lah, Datuk. Bangga menjadi kawan Datuk, Datuk Hamdan. Hey! Apa you all cakap ni? I all tak ada kawan-kawan yang hina macam ni. Kawan-kawan I all semua datuk-datuk, datin-datin, artis-artis baru nak naik. Itu semua kawan-kawan I all. Bukan kau, pencacai, baju pink. Apa kau buat ni? Pencacai? Ew. What Datuk talking about? Datuk, Datuk lupakah? Kita sama-sama pernah kerja kedai kurma, Datuk. Hah? Kita sama-sama duduk dekat Kuala Lumpur tu. Dan Datuk bila dah jadi kaya, sayalah orang yang ada dengan Datuk. Tengok, bila Datuk kaya, saya bawa payung besar, Datuk. Jangan kata saya tak payung. Satu, satu.